Zombie apocalypse. Enemy! Enemy! Enemy down! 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 Enemy! Enemy! Enemy down! Enemy down! Enemy down! Enemy! Enemy! Enemy down! Enemy, enemy down! Enemy down! Enemy! Enemy down! Enemy! Enemy! Enemy!
Enemy! Enemy down! Enemy down! Enemy! Enemy down! Enemy! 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 Enemy down! Enemy down! Enemy! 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 Enemy down! Enemy! Enemy down! Help! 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 Number one! What's up, guys? Bye, enemy! Enemy! Bye, help! Help! Enemy down! Thank you.